berbahasa Adab. Saya Ustaz Ahmad Syauki Alamin bin Muhammad Yusri selaku moderator pada hari ini. Terlebih dahulu mari kita berkenalan dengan ustazah-ustazah jemputan -Ustazah kita. Silakan. Saya Ustazah Alia Syazwani binti Muhammad Sabri dan saya Ustazah Nur Farisa binti Zabidi. Baiklah terima kasih ustazah. Alhamdulillah hari ini, hari ini podcast kami akan memperincikan berkaitan usul fik yang akan di bincangkan oleh Ustaz Ustaz kita Baiklah Ustaz Ahmad Isa Saya difahamkan Ustaz akan memperincikan uh, Isu uh, uh, Hak orang OKU untuk solat berjemaah di masjid Baiklah, di sini saya ingin bertanya satu soalan kepada Ustaz Apakah pandangan Imam Mazhab berkaitan hak untuk orang OKU ini Untuk solat berjemaah di masjid? Baiklah, seperti mana kita tahu Masjid merupakan uh, tempat kita bersujud Adakah sadar? Saya nak tanya Adakah salam? Tak salah? So, tak salah Okey, okay, baiklah <laughs> Kenapa kita cakap tak salah? Sebab kita ni semua hamba Allah Kita berhak untuk Ini uh, marahkan masjid Berhak untuk sujud Di okay, beramai-ramai Di rumah Allah <coughs> Baiklah Tadi uh, Ustaz Syafi tanya Tentang pandangan imam Imam-imam mazhab Tentang hak orang-orang Untuk menaikan salat berjemaah Okey. Uh, sebenarnya pada zaman Rasulullah lagi dah ada isu berkaitan ini kan. Contohnya pada zaman Rasulullah ada seorang lelaki buta. Dia datang kepada kepada Rasulullah dan dia duduk. Ya Rasulullah, aku tak ada orang nak pimpin aku pergi masjid. Macam mana aku nak pergi kan? Kalau tak ada orang nak bawa aku ke masjid. Lepas tu Rasulullah kata sini. Apalah, salah kau orang ya, cerita dia. Rasulullah kata dia, Salat kau orang. Rasulullah bagi keringanan keringanan keringan, untuk keringan, keringan. so, dia. Salat dia kalau lepas tu so, masuk rumah Kalau daripada rumah tu, dengar lah, <tuh>, tu dia ingat lah, tak punya azan Lepas tu dia cakap lah Dia ingat punya azan Lepas tu tak semua dia Kalau dia ingat jawab, lah. jawab lah panggilan tu Macam kita orang panggil tiga orang kan hmm. Tak pun ICP Tapi uh, Kalau ada masalah Tak pergi lah Macam tadi Panggilan tu Panggilan tu panggil kita ke rumah Allah Panggilan uh, Untuk salat kan hmm. Dengan salat ni kita tak ada main-main lah kan? Eh? Tapi bila main dengan OKU okay, ni mm. Mereka ni macam-macam jenis, jenis kan Ada yang buta, ada yang peka, ada yang tak boleh jalan Jadi mereka ni ada halangan untuk mereka sampai ke masjid okay. ha. Uh, Jadi pandangan Imam Hanifi dan Imam Syafiq ni berkaitan uh, OKU okay. Diberikan keringanan untuk mereka supaya tidak pergi ke masjid ataupun nak masjid digerakkan Maksudnya digerakkan untuk mereka ke masjid. Hmm. Uh, tapi kalau solat berjemaah. Imam Ibnu Abi Hanifah Imam Syafi'i juga kata uh, sunat akad. Sunat akad itu sunat apa? Hmm. Maksudnya kita dituntut untuk uh, apa orang kata berjemaah. Ah hmm. uh, solat berjemaah di masjid. Bukan uh, tapi kalau uh, Okay you ada rosak pada mereka. Ustazah tadi cakap pasal uh, Daripada Imam Syafi'i dengan kita uh, Ustazah nak tanya Ustazah saya lah Saya, saya nak tanya Kalau dari mazhab Hanbali tak Oh, so, dari mazhab Hanbali uh, Salat jemaah ni dikatakan Bantu uh, kifayah Bila no, ada orang buat Kita tak boleh buat pun tak faham Faham? Bila ada golongan yang buat Sebahagian so lagi tidak wajib pun Asalkan ada orang yang buat hmm. Tapi itu untuk orang yang Mari pula sekarang Mariki Mazhab Mariki ni uh, Soalat jemaah ni wajib Bagi orang yang berkemampuan Lelaki-lelaki yang berkemampuan Maksudnya wajib lah Untuk golongan uh, yang Mazhab Mariki ni Tetapi Boleh uh, dengan OKU okay, ni. Mereka ni tak wajib juga Mereka kan keringanan juga Tapi mereka ni sangat dikelakkan Untuk soalat jemaah Contohnya Uh, tapi dia pergi punya keringanan tu naik tak? kan lah keringanan tu ialah keringanan kan yeah. tapi uh, contohlah macam halangan tu dia pun masjid macam ada orang yang berkemampuan pun kadang dia pun tak nak masjid sebab contohnya uh, ada ikut hmm. kau kan jelibat kau banjir, banjir kan oh, so, tu tak ada kau so tu dah rusak so, jadi saya nak tanya orang Ustaz Ustaz ni, Ustaz ni. Daripada eh, uh, apa yang saya cakap tadi, saya habak, telah habak tadi pasai, uh, imam, pasal, sebut, pasal imam Pak Masak tersebut, pandangan imam Pak Masak tersebut Apa yang saya cakap tadi pasal imam Kalau dari sudut saya lah, uh, saya rasa uh, orang OTPU okay, ini Hukum dia orang untuk solat berjemaah tu hanya sekadar sunat makan Maksudnya seperti yang Masalah kata tadi, mereka dituntut saja, tetapi tidak diwajibkan so, wajib pun pergi masjid kan uh, Kita pun sama kita tak wajib Tapi better lah kita, kita hmm. pergi Macam kita ni lebih ditutup daripada orang hmm. lain hmm. kita, kita ni lebih apa kita cukup kan Apa uh. yang kita ada tu cukup So macam tak ada alasan sangat untuk kita tak pergi masjid So lah hmm. Baiklah Ustazah Selanjutnya Ustazah Apa cabaran utama yang dihadapi oleh golongan orang Melayu ni? Untuk solat berjemaah ni masjid cabaran lah Cabaran banyak dah kan Terutama stigma macam Dia cakap Aku ni uh, tak ada pakcik pun ke masjid Tak apa lah kan Masjid pergi dalam orang-orang yang mampu masjid kan Dia kena masjid ke apa Tapi tengok balik kan eh. Kat eh, masjid mana ada orang-orang Kan lah kata Tapi golongan makan muda lah. Banyak kan Tak ada pergi masjid Dia pun tak mampu barang ke masjid Tak apa sebenarnya so, kita pergi Masjid kita nampak pakcik-pakcik Macam-macik je kan Kadang-kadang ha, golongan OKU ni Tak pergi masjid Siapa yang nak ganti? <laughs> ah, dia akan kosong tu cik Tak cik tu surah tu akan kosong So Kenapa kita nak kesuai kan? Oh, tak boleh datang masjid kan? Tak boleh cik pun oh, Ada pun tak buat? Hmm. Oh, wow, hmm. tu pun tak buat Kenapa kita nak alam tu? Kan? Ok, lepas tu selain daripada tu Game tadi Saya rasa Dekat masjid ni banyak lah yang tak mesra alam Tak mesra okey Contohnya macam uh, laluan Laluan nak naik tanggung masjid tu kan Untuk yang naik kursi roda Haa, uh, yang, yang naik kursi roda tu kan Kan yang tak buruk tu dia tu macam no? mana hmm. orang ni? Dia pada tanggung tu Oh tanggung, lepas tu takkan okay. lah <laughs> tu Okay Lagi apa dia contoh masjid kan Macam tak mesra ok Contohnya Ustazah kalau macam diorang pergi Untuk orang yang cacat uh, Pendengaran kau tak boleh dengar bila uh, masjid tu buat ketubah ke apa-apa So apa uh, yang boleh diketengahkan untuk orang ini Untuk orang, -orang lain yang upaya ini Mudah untuk bila pergi solat Cuma itu dia orang boleh faham apa hmm. yang akan disampaikan oleh nanti tu Okey kan uh, cerita lah kan Kalau golongan yang mungkin cacat dengan pendengaran ni uh, Mereka ni tak uh, Mereka ni dikecualikan kepada khutbah Tapi kalau dah sekarang kita zaman teknologi dah ada AI, kan. Fokus kata kalau kita buat EDB dan SG, dapat dia dapat terjemah AI. Translator, translate text tu kan. Agak-agak dia macam sign, sign language. Ah, sign language. Agak-agak orang kau tak kau tak kau tak kau tak Dia tak kau tak kau tak kau tak pun boleh, kau tak kau tak kau tak kau tak kau tak kau tak apa yang teks kotor tu cakap Kita yang tak cacat pendengaran ni boleh dengar tak? Hmm. Even kita tak duduk dalam, dalam masjid pun kita boleh dengar tak? Okay. Tak boleh merekor Kita ada vision Dia pun boleh lah, faham kan? So Lebih mudah lah untuk orang memahami apa yang kita sampaikan tu Ya yeah. macam contoh lah, saya lagi cabaran je Cabaran untuk burung kau gini lah contohnya, Mereka, contohlah lah, tanah masjid Tanah kat masjid ni kalau okay, you punya satu je cukup ke macam mana tak mesti okay you kan betul okay. Ha. kalau empat orang okay you pi oh, ha kan dah cukup batuk batuk banyak sat ni lah. nak solat jumaat <laughs> lagi kan ha. ha. so makan masa so apa kata kita banyak ah ha. kita kan inisiatif ni saya semua minta pendapat saya Jadi, kita banyak kan lagi uh, ruang untuk orang-orang okay -orang you solat di masjid di masjid hmm. So, kita boleh dapat selain daripada kita dapat selain kenaikan solat berjemaah ramai-ramai kita juga boleh dapat imam ke masjid Tapi itu masjid tu Yang saya ada baca Bahawa oh, solat semangat ni Bukan tingkat 27 darjah saja Dia punya pahala tu akan berkembang Berkembang, berkembang Berkembang Dia banyak manfaat, manfaat uh, itu Contoh kan, eh. macam orang betul 私のところで、私のところで、私ところで、私のところで、私とこで、私のところで、私のところで、私のところで、私のところで、私のところで、私のところで、私のところで、私のところで、私のところで、私のところで、私のとところで、私のとで、 kursi yang disediakan dekat masjid perempuan kita ni sikit hmm. Hmm. Yang tu apa yang saya nampak Ini dari tadi Maksudnya yang kita boleh cakap panjang sikit Kita bisa dalam masjid Baiklah Nampaknya uh, Terima kasih kepada Ustaz Ahmad Syah uh, kerana Memberi penerangan yang sangat jelas berkaitan hmm. Cabaran yang dihadapi oleh orang OKU ini Untuk solat di masjid Seterusnya, marilah kita bergerak kepada segmen seterusnya iaitu berkaitan aurat wanita. Baiklah Ustazah Alia. Hmm. Saya nak tanya kepada Ustazah Alia, apakah perbezaan pandangan mazhab uh, Hanafi dengan Hambali berkaitan aurat wanita? Okey, kaitan dengan aurat wanita ketika solat dan terutamanya. Dari segi mazhab Hambali ni, uh, mazhab Hambali mengatakan bahawa aurat wanita adalah seluruh tubuh kecuali muka tapi kalau bab tapak tangan dia ada macam ada dua pendapat. Ha, bila. ada yang kata betul dia ada kelas. Ada yang kata tangan tu aurat, ada yang kata bukan aurat. Itu bagi mazhab Hambali. Hmm. Tapi kalau mazhab Hanafi dia macam ringan. Ringan ada benda mazhab yang lain. Mazhab Hanafi kata aurat wanita ni adalah seluruh tubuh kecuali muka, tapak tangan dengan kaki. Ah, ha, lah. Misalkan. dan mazhab yang mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi dekat dihak bagi lah, dia berguna okay, mazhab pula mazhab dia. Saya nak tahu lah apa pandangan mazhab kita dengan mazhab Hanafi. bagi a ni untuk tutup untuk tutup dalam ketika solat. Bila okay. okay, Uh, apa perbezaan pandangan mazhab kita Mazhab Syafi'i dengan mazhab Hanbali okay, Bagi mazhab Syafi'i um, Dahu ni adalah aurat. So bila kita solat tu Wajib tutup lah Kalau tak tutup solat kita tak sah Tapi kalau Hanafi dia berbeza Hanafi dia kata Dahu kita ni termasuk dengan uh, Termasuk kawasan muka So dia tak wajib Uh, jadi bila kita solat tu tak tutup dagu bagi mazhab Hanafi dah kan solat kita sah so dalam ni mazhab kita aurat uh, kita solat tu wanita yeah. wajib dan tapak tangan so dagu pun dia kena tutup juga ya yeah, so, sebab sadmat. dia tak termasuk dengan kau sembuh so, Soalan terakhir daripada saya tu lah Apakah cabaran Eh bukan cabaran Apakah cara atau perkara yang paling selamat untuk kaum wanita ni mengelakkan diri dia orang daripada terlibat dengan Hilaf-hilaf ulama. Okey, kalau kita nak selamatkan lah, okay. kan. Uh, perempuan selalunya kalau semayang kalau nak semayang mesti lah kena bawa terlukung kan, kena bagi terlukung yeah. Untuk dah aku Tapi kadang bila pergi travel, ikutlah travel luar negara ke, dalam negara ke Dia macam terlupa Terlupa nak bawa terlukung So, uh, better prepare lah satu macam internet internet orang panggil internet yang ada dalam hmm. itu. tapi saya rasa kena tukar kita kita boleh kan tutup kan boleh pakai internet tu lah, tak ada pakai ada tak pakai boleh ajar lah Kalau ada tidur terlaku boleh ajar kan Jadi ni Ustazah Kalau cara paling mudah ni untuk Orang wanita Untuk mengelakkan daripada hilang-hilang ni orang bila keluar tu terus uh, sediakan nak bawa hmm. uh, paling mudah dia orang punya telefon yang dia orang pakai lah ataupun bila dia orang keluar dia orang terus pakai tudung yang menutup dalam dunia ada internet macam-macam sekali Baiklah macam Syafi'i. Baiklah, well, nampaknya uh, kupasan-kupasan yang sangat terperinci telah dikupaskan oleh Ustazah Marisa dan Ustazah Alya. So, sebagai sebelum rangkuman, saya ingin bertanya kepada Ustazah Marisa dan Ustazah Alya hmm. Tentang apakah uh, Maaf, so, apa soalan yang saya nak tanya lagi? saya hmm. nak tanya soalan tu uh, Silakan Ustazah Saya tanya dulu, Ustazah Ayah Mumpai yang solat Itu kita tahu perempuan masalah dia Dia dah lama dia basah ni Dia dah semayang Lepas tu mesti dia akan bada kepada Dengan tu uh, kan Tu ada kan? Lepas tu dia bubuk ke dengan dia punya tu Kalau macam tu dia kira solat dia sama tak Sebab so kita tahu perempuan menutup Sanggul Sanggul tu mula. Dia Dia eh, lah, kan? hmm. tak tahu Dia tak Dia tak Kalau tak solat pun dah rosak Dia tak tahu macam mana betul? Kalau pula saya sayang kalau sanggul, saya tahu sanggul kan Kalau rambut dia, rambut seseorang tu Dia panjang, oh. lepas tu diikat Dia akan jadi rambut besar kan Yang tu macam dimaafkan Tapi kalau dia sengaja bagi besar tu sanggul tu Tak boleh lah, dia jadi haram tak, Macam contoh ada solat kan, saya ada Sebab dia macam, macam solat yang tu Ha, sebab tawel, dia jadi buta dia Lepas tu dia semayang dengan Sak dia Tawel tu tak pasti Tak tapi saya rasa macam mana? Boleh kedok sebenarnya? Kita boleh kedok? Mungkin maafkan, tak tahulah hmm. Hmm. Kalau sengaja rasanya haram lah tu kan? Maksudnya hmm. kita tak beli tak kena Kalau tu boleh, boleh lah hmm. rasanya Ustaz hmm. hmm. ha. tadi saya ha, okay. apa? Uh, soalan yang saya nak tanya tadi tu tentang apakah uh, peranan masyarakat dalam me peranan masyarakat ini untuk menggalakkan semua orang untuk solat berjemaah di masjid. Oh, berjemaah di masjid ya. Okey, sebenarnya eh uh, um, solat solat, berkaitan solat, lah. solat ni solat, di masjid semua orang mempunyai peranan sebenarnya. Kita ni, kita pun mempunyai peranan kita sendiri. Aku kena pergi masjid. Aku kena pergi masjid pada pada tu, pada pada tu. Muslim So bila kita tak timbulkan mas, Apa bukan masalah uh, Timbulkan uh, Isu macam Mana orang nak cakap Macam mana kita, lah berperanan Selain daripada kita Menjadi pemimpin Pemimpin untuk sendiri Kita juga kena berdakwah So panggil orang Panggil orang di masjid atau yeah. Contoh macam kita kenal Ustaz I mean. Ustaz Ustaz Firdaus Ustaz Firdaus Firdaus Yang uh, buat masjid yang tu butik danos, buat masjid bushra hmm. kan, oh. dia pun buat macam tu apa dia berlapak buat orang suka bila dia pun buat masjid macam tu cantik, orang suka nak tu selesa lah solat susah buat dia buat tu, tu salah satu cara untuk dia tu panggil orang pergi masjid yang ke masjid kalau dari usaha Zahayah kalau dari peranan dari segi guru, -guru pula apa guru... peranan dia orang? mungkin macam boleh Uh, macam bagi murid-murid uh, lah macam kelebihan bila kita pergi masjid tu apa pahala dia ganjaran dia. Lepas tu kalau kawan-kawan pula -kawan mungkin kita boleh ajak kawan-kawan kita pergi masjid. Ha ya tak paksa lah kawan kawan kan. Ha <laughs> ah, ya tak ada paksa tu lah kita pergi masjid sama-sama <laughs> kan. gitu. <laughs> mungkin ibu bapa pun boleh kan. Mm, ha ibu bapa boleh. kecil kan. Ajak anak-anak hmm, pergi -anak. anak -anak. masjid kan. Jemaah subuh. Pergi kan. Ha. Jemaah. Baiklah, aa, saya rasa masa sangat mencemburi kita aa, Kami rasa itu saja perkongsian daripada kami, daripada podcast kami ini Semoga apa yang baik, aa, korang semua boleh manfaatkan dan cuba untuk amalikan dalam kehidupan seharian korang uh, kami rasa itu saja daripada podcast kami hari ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jangan lupa untuk like come, share dan subscribe. subscribe. Bye bye. Dapat bagi Jangan lupa untuk subscribe, like